Kasi ito. Hands man. Awas. Ah. In jam. Good jam. Next one. One defender. Make Sam. Hi bang. Okay. Yes. Yes. In Sam. Yes. Hi, your end shot. Your end. Nice shot. One defend, one. Belakang man. Man! Awas, awas, awas. Sana, sana, sana. Side, side, kita dua, one. Azri. Azri. Nice one. Reset belakang dulu, jangan reset. Reset belakang dulu. Jangan paksa dalam, jangan paksa. Yes. Dalam. Pecah, pecah. Jangan satu.
belakang, Syam. Hai. Azri, yes. Tengok dalam. Ready, Syam. Azri, tengok dalam. Tak boleh kau bagi je tadi. Nice, Azri. Your range. Nice shot. Halus. Incham. Nice. One design, one. Incham. Yes, John. One defense.
Yes. Nice shot. Relax ya pinky man, relax, relax. Yes. Yes, bang. Jadi pinky. One defense. Relax bang pinky. Dam. Dam. Yes. Okay, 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 okay. Agri, agri. Follow the dam. Follow. Nice one. Kita balik. Aisham, your range. Nice shot. Sampai bola kita. 40 second. Come on, defense. Satu. Bomb.
One goal. 20 second Azri. 20 second. Pas dalam terus tinggi dah. Tengok dalam. 20 second Azri. 20 second. Pas dalam, terus dalam. Tengok dalam terus. Bang. Ganti air ke bawah. Shoot. Yeah.